Sejak akhir-akhir ini, kita kerap mendengar ramai kenalan kita sudah dijemput ilahi dan telah pergi mendahului dan meninggalkan kita. Pernahkah Anda terfikir, bilakah pula giliran Anda? Adakah Anda sudah bersedia untuk menghadap ilahi dan sudah cukupkah bekalan amalan kebaikan Anda di dunia ini untuk dipersembahkan kepada malaikat di alam barzakh dan dihisab di akhirat kelak? Walaupun Anda cuba untuk mengelak untuk tidak memikirkan bila ajal Anda dan tidak mahu mengindahkan persoalan ini bermain di pikiran Anda, tetapi sesuatu yang pasti, setiap manusia akan menghadapi kematian, cuma menunggu masa dan ketika. Kita ini sedang beratur untuk menunggu giliran kita. Ini kerana tidak akan ada makhluk yang boleh menghindarkan diri daripada kematian walaupun cuba bersembunyi di tempat yang paling aman sekalipun di dunia ini. Kerana kematian adalah takdir dan ketetapan ilahi yang tidak boleh ditawar-tawar lagi. Bila Israel datang memanggil, oh, siapakah malaikat ini? Malaikat ini adalah malaikat maut. Walaupun hanya seorang, tetapi kuasanya untuk mencabut nyawa adalah bersamaan dengan jumlah nyawa yang akan dicabutnya. Pada saat akhir nafas kita yang akan dijemput, malaikat maut akan sentiasa bersama kita sehingga hari yang ditunggu-tunggu tiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengamanahkan malaikat maut untuk menjemput orang-orang yang Dia sayangi, tidak kira dalam keadaan yang baik ataupun buruk. Di saat itu, berpisahlah insan terpilih itu, meninggalkan teman, keluarga, guru, saudara mara, dan kehidupan di dunia yang fana ini. Dan kematian dan kehilangan itu adalah pasti. Sesuatu yang perlu kita ketahui, sebelum dilahirkan di dunia, kita sudah ada perjanjian dengan Allah di alam rahim, tetapi ingatan tersebut dipadam sebaik sahaja kita dilahirkan di dunia ini. Walaupun begitu, perjanjian itu masih utuh dan terpatri di dalam Al-Quran sebagai saksi perjanjian kita yang bersumpah akan sentiasa akur akan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi sebaik sahaja dilahirkan di bumi, kita lalai dan menjauhi Sang Pencipta, dan kita hayal dengan duniawi yang fana ini sebelum kembali ke alam abadi. Apakah kabar daun Sidratul Muntaha yang tertera nama kita sekarang? Wahai umat manusia, sedar atau tidak, kita sudah hampir di penghujung dunia, cuma kita tidak tahu bila ia akan tiba. Begitu juga dengan kematian. Kematian adalah sesuatu yang dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sebelum kematian itu, ada ihsan dari Yang Maha Esa agar kita kembali bertaubat dan mempersiapkan diri untuk kembali menemuinya. Maka dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, terdapat tanda-tanda yang diperlihat
dan mungkin dapat diketahui oleh kita, yaitu manusia yang merupakan makhluk ciptaan yang sangat istimewa. Namun, biasanya kita tidak dapat menyadarinya. Beberapa tanda-tanda yang akan dapat dirasai sebelum hampir kematian dan ajal menghampiri kita adalah seperti berikut. Pertama, tanda-tanda kematian ini muncul setelah masuk waktu asar dan bahagian pusat dari tubuh kita akan berdenyut. Itu tandanya bahawa daun yang tertulis nama kita dari pohon yang terletak di arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala telah gugur. Bagi yang sedar dan mengetahui bahawa dalam 40 hari lagi masa dia akan sampai, masa ini daun Sidratul Muntaha yang tertulis nama kita yang sudah sampai waktunya telah gugur dari pohon yang letaknya di atas arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok yang disebutkan bukanlah seperti pokok yang dibayangkan di bumi ini. Kita hanya menganggap ia seperti daun, tetapi daunnya lebih hebat daripada daun di bumi ini. Daun ini yang tertera nama Anda yang akan kembali akan dipungut oleh malaikat maut. Malaikat maut akan mengambil daun tersebut dan mula membuat persediaannya untuk menjemput Anda kembali. Lalu malaikat maut mengambil daun tersebut dan segera membuat persiapan, di antaranya mula mengawasi kita setiap saat. Dan sesekali malaikat maut menampakkan dirinya kepada orang yang akan dicabut nyawanya dalam wujud manusia, dan seketika itu pula orang itu akan terasa terkejut dan bingung melihat malaikat maut. Dan malaikat ini akan sentiasa mengekori orang yang akan kembali itu kemana sahaja dia pergi. Kadangkala akan terjadi malaikat maut ini akan memperlihatkan wajahnya sekilas pandang, dan jika ini terjadi, mereka yang terpilih ini akan merasakan seakan-akan bingung seketika. Tanda kedua, yaitu 7 hari ketika kematian akan datang. Tanda ini muncul setelah masuk waktu asar, dan tanda-tanda kematian ini hanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap orang yang diuji Allah dengan sakit, dan biasanya orang yang sakit tidak berselera makan dan tiba-tiba ingin makan. Ini merupakan isyarat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahawa kematian memang benar-benar sudah dekat. Tanda ketiga, di mana 3 hari sewaktu ambang kematian di ambang pintu, pada suatu saat akan terasa denyutan di tengah dahi kita, yaitu antara dahi kanan dan dahi kiri. Jika tanda-tanda kematian ini dapat dirasakan, maka sebaiknya berpuasalah kita setelah itu. Ini kerana supaya perut kita tidak lagi mengandungi banyak najis, dan ini akan memudahkan orang lain untuk memandikan jasad dan jenazah kita. Setelah itu pula, mata hitam kita tidak bersinar lagi, dan bagi orang yang sakit, hidungnya perlahan-lahan akan masuk ke dalam. Ini dapat terlihat jelas kalau dilihat dari sisi tubuh kita. Telinga akan layu dan beransur-ansur masuk ke dalam. Tapak kaki pula semakin tegak, beransur-ansur lurus ke depan, dan sukar untuk
ditegakkan lagi. Tanda keempat, sehari sebelum kematian. Tanda-tanda kematian ini juga terjadi setelah waktu asar. Kita akan merasakan denyutan di bahagian ubun-ubun, dan ini menandakan kita sudah tidak sempat lagi melihat waktu asar di keesokan harinya. Dan tanda terakhir, yaitu kematian menghampirimu. Kita akan merasakan sejuk di bahagian pusat, lalu turun ke pinggang, dan akan terus naik ke bahagian halkum. Pada masa ini, hendaklah kita sering beristighfar, memohon ampun dan maaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sering membaca syahadat, memfokuskan fikiran kita hanya kepada satu arah, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedarah kita, semua bersama kita ini adalah pinjaman semata-mata. Pemilik mutlaknya hanya Allah yang Esa. Sampai satu saat Allah akan menuntut semula setiap satu yang dipinjamkan kepada kita.